Mimpi kok. Mimpi, mau mimpi sana. Kau kat sana tu tu? Eh, saya minta nanti esok tu. Eh, ni kan 8 Mei ke? Eh tak, doktor masih minta esok sebelum kelima. Nak-nak. Ah, weh, besok nak balik. Sini biasa lah. Oh, betul awak tak datang minggu lepas. Oh. Kita tak cakap ke? Kena datang esok? Tak, kamu tak cakap orang. Serius. Eh, orang tak tahu. Orang tak buat apa lagi kot. Weh, macam mana? Eh, besok ni tak boleh. Lepas tu nanti kita pergi pejabat buat report.